Minit dia nak tunggu negeri 9. Saya bagi kuah dulu. Saya bagi Kedah dulu. Kedah! Kuah di Langkawi. Ahmad Fauzi Benci. Jitra. Sudah kena lihat ya, kadang-kadang nama dalam satu negeri, satu wanita pun tidak ada. Jadi sampai kepada saya terpaksa masukkan juga minima satu wanita. Ada sekarang kadang AMK tidak ada. Jadi kita terpaksa masukkan. Saya ingat ada kebenaran JPRP kata. Dalam pemilihan ini kadang-kadang kita kena fikir dari segi memenangkan calon. Which is correct. Tetapi kalau macam Bukit Malawati, Tiban. Mana Tiban? You see? Orang bagi hujah daripada Selangor. Tak boleh. Kalau India tak boleh menang. Kalau kita buat macam itu. Jadi orang India di Kedah, orang India di Pulau Pinang, orang India di Perak, di Johor. Dia kata tak ada tempat. Sebab itu keadilan ini ambil keputusan yang penting. Kita adalah satu parti kita kata. Risiko kita sambut. Tetapi keadilan dan participation semua kaum kita jamin. Jadi kerja kuat. Jiban. Jitra. Sabrina binti Ahmad. Bukit Pinang. Datuk Hazir bin Mat Zain. Suka menanti. Suka menanti. Ini macam nama orang asmara. Zamri Yusof. Gurun. Firdaus Johari. Bukit Selambau. Suntar Raju anak lelaki Rahman. Bakar Arang. Lo Wichai Adam Lo. Sidam. Bawong anak lelaki Bau Ek. Cina campur Siam. Lunas. Cikgu Samsul Anwar bin Abdullah. Kulim. Teh Lian Ong.